Hari ini kita ada tetamu istimewa daripada pertandingan street dance terbesar di Malaysia, Battleground Malaysia. Road to Gold. Yes. Alright. Okey, sebenarnya Battleground Malaysia Road to Gold ni inisiatif bersama Kementerian Belia dan Sukan yang diperkasakan menerusi program Rakan Muda, iaitu Rakan Ekspresi dan juga Rakan Music. Ini memang satu program yang sangat gempak, lain daripada yang lain. Jadi kita persilakan host Cherry Al-Haddad, Dennis Yin, Sik TFC dan antara kaptennya Seven dan juri khas Ziza Raza. Macam dancer, macam dancer. Kau tengok. Bukan tadi dekat luar dia cakap dengan apa tau. Okey, kau jangan suruh-suruh aku menari eh. Tapi ambulance tadi dia, ambulance. Ambulance tadi ada. Cherry, sikit sudah mengah rasa. Oh, sabar. Let bro. Mengacarakan battle ground Malaysia. Malaysia Road to Gold. Ini bukan mudah. Bukan mudah sebab apa? Kami dipilih berdasarkan kriteria kami lah, sebab selaku guru tari Bima Sakti. Wow. Amazing. Sebab saya dah pernah buat rekod backflip 6 kali tanpa henti. Itu apa Zizan? Itu apa Zizan? Dia datang. Dia jangan sebut perkataan tarian je, nak di tarian. Jangan sebut. Tak boleh sebut tarian. Tak boleh sebut. Tak boleh sebut tarian. Tak boleh sebut tarian. Yang koreografer pun relax je. Dia tak ada payment. Ini salah seorang kapten kita dan dia salah satu wanita. Satu-satunya wanita. Seven. So, Seven, queen. Apa pressure awak untuk jadi satu-satunya kapten? Seven, betul? Seven, eight. Seven. Apa tekanan yang awak hadapi untuk menjayakan? Dia macam mana? So, Seven ni adalah koreografer untuk grup ke? She's a captain. Choreographer. Captain. So, ada empat kapten. Setiap kapten kena pilih 10 troopers. And you're the only... lady. Female yang wow, captain. Female. Macam toilet pula. Male female. So apa praise awak? Captain lain semua lelaki. Actually, saya rasa adalah perkara yang sangat saling, sebab like we have our own point of view and then we know what to do in the team. So actually all of us got pressure, like we kind of stress out during the whole competition. So kalau nak cakap kesukaran, I rasa taklah. It's actually I rasa same tiga lah. Lagi captain tu yang pressure sebab nak kena fight dengan punya choreographer kan. Orang yang patut rasa pressure tu. Betul. Okay, macam Yim pula. Yim one of the host. Just skip. Sabar. Dia dah banyak. Okay, Dennis. So how is it like working with Saint dan juga Cherry? Chemistry wise? I mean the chemistry is impeccable. Memang best host dengan dua-dua orang ni. First time all three. I dah pernah kerja dengan Cherry. Tapi Cherry cakap lain ya. Cakap belakang Cherry cakap lain. Jangan share orang. Sorry. Memang best. Okay. Tapi memang best lah dengan competition yang baru ni, dengan konsep Battleground Malaysia Road to Gold this year. It's crazy. Memang gila lah dengan adanya Zizan. Mudah kerja jadi mudah. Mari. Cukup mudah. Dengan jenis tarian yang dia buat. Sin juga menyanyi juga. Menyanyi dan juga host. Dia host dan juga menyanyi untuk lagu tema. Lagu dia Gold. He's a rapper. Saya, Trippy dan juga Naim Daniel.
Oh, bertiga. All 3 of us kita buat lagu tema dalam bahasa Mandarin, bahasa English, bahasa Malaysia, Tamil. Wow. So show ni untuk semua. One Malaysia kan dia? One Malaysia kan dia. Rhythm lagu tu pun ada macam-macam lah. Dia adalah variasi dia. Sebab kan bila dah kata language pun dah lain, cara disebut dia punya intonation and everything semua berlain-lain kan. Okay. So it was a fun project to work on and dia akan keluar bulan Oktober. Alright. Di Astro dan juga YouTube channel Rocket Fuel. Cantik. Alright. Baru kita tanya Zizan. Come on. Okay. Give me that. Baru kita tanya Zizan. Give me that. Come on. Tapi soalan kau panas tau, Zizan. Tanyalah. Sebab orang lebih kenal Zizan sebagai seorang pelakon. Yep. Kan, pelawak, yep. Pengacara, tapi penari ni, lepas tu kau jadi juri tetap. So macam mana bila penari-penari yang ada dalam kompetisi ni, bila kau nilai dia orang, Azan, Azan, bila kau nilai dia orang, dia orang tak setuju dengan kau, macam mana Azan? Sebab tu sebelum jadi host, study dulu. Okay, actually. Dulu memang aku b-boy dulu. Selepas sekolah memang tak ada benda, masa tu memang b-boy. Ini cerita abang betul. Masuk pertandingan selalu menipu bila tak. Cakap benda betul kita tak percaya. Kita tak percaya. Ha, nampak Sherry kata kau menipu. Macam mana ni? Macam mana nak percaya? Okay, I love you. tak percaya pula. Ini percaya pula macam mana ni kan. Okey. So menari ni salah satu minat aku juga. Baik. Sebab dia part of persembahan. So betul. Masa aku dulu masa kat Terengganu, sebelum aku start jadi artis, memang aku dengan kesenian aku berlayar Kuala Terengganu. So menari, menyanyi, teater, semua laku semua ada. So that's a part of arts. Yeah. You know? Wow, amazing. It's not about female only. It's a male or female. Male or female. So Zapin, Inang, joget semua abang. Hey, excuse me. Hey. Okay. Alright. Zan, siapa lagi yang juri dengan kau, Zan? Oi, siapa lagi? Ini rutin ni. Ni kat rumah ni. Ni nak pergi toilet ni. Ini rutin. Okay. So that's how I told you. I'm a dancer. Yeah. Alright. So that's what dia. He told salah. Us. That's what Zizan Razak told us. Yeah. Banyak lagi yang kita nak tahu pasal Battleground Malaysia Road to Go. Betul, betul. Kita saksikan Viti ni. Let's go. Rolling. Roger-roger guys, sekarang Isha dekat PC Battleground Malaysia Road to Goal. Nak tahu apa yang ada? Jom kita check it out. Battleground Malaysia Road to Goal ini adalah satu kolaborasi baru antara Kementerian Belia dan Sukan dan Astro. Dan selepas berbincang dengan Astro, kita yakin bahawa ini breaking ini adalah satu sukan yang baru dan saya percaya kita ada bakat-bakat yang lain dan kita perlukan untuk menyediakan platform ini. Not only that, we also, in terms of our good dancers, Lego Sam has won gold for SEA Games twice in a row. So that's why we really wanted to collaborate with KBS to showcase our dancers and to create a new generation for our youth. Sekarang ini, kita nak transisi itu daripada minat menjadi bakat dan bakat itu menjadi atlet untuk mewakili negara. Harapan saya adalah 2028 Los Angeles Sukan Olimpik nanti kita akan mempunyai wakil dan kita akan mempunyai talent pool yang lebih besar. Jangan lupa saksikan Battleground Malaysia Road to Goal setiap Jumaat 10 malam di Astoria meletup. Battleground Malaysia. Road to Goal. Sebuah rancangan dance competition yang besar. Street dance lagi. Street dance. Kan? Sherry, dah start ke? Ke kena tunggu lagi? Akan ditayangkan pada 29 September. Ya, jangan lupa saksikan di Astro Ria, Vinman dan juga Astro Showcase. Tu dia. Sebab tu host ramai. Yes, dan ada lagi satu kita tambahan ya. 30 September, 11 malam di Astro AEC. Empat channel guys. Empat channel. Push. Memang besarlah show ni. Sebab show ni tak main-main. Host. Besar ni. Sebab kerjasama dengan Astro, dengan apa nama? KBS. Dengan rakan muda, right? Okay, just nak tahulah dengan Captain kan? Dance battle ni, street, dia ada obstacle dia ke ataupun macam kita kalau menyanyi ada tema rock, pop, dangdut.
Kalau dance ni macam mana? Sama ke ataupun? Okay, so throughout this show, we have our own challenge. Like every episode memang ada challenge lah. Yeah, lepas tu kalau kita nak macam like you want to finish up the challenge, which is quite hard because we need to finish up by very very short period. Berapa lama preparation? I would say less than 1 week. Itu pressure untuk diorang nak kena choreograph diorang punya dance less in boleh ke boleh ke boleh TikTok pun ambil masa 2 minggu kot. Nak buat TikTok trend buat kalau aku nak buat TikTok trend at least 2 week so baru dapat yang cantik lah. Okay, all the best. So start 29 September lagi 3 hari saja. Jadi rasanya cukup-cukup lagi sembang pasal Battleground sebab sekarang ni kita nak go personal sikit boleh ke Sherry? Ada personal ke? Sikit je. Jeng. Boleh eh? Sikit je. Sebab Sherry viral. Sherry viral. Sherry viral. Viral. Orang cantik memang viral. Yes. Tiba. Ada date dengan abang baru. Abang baru. Abang beca. Kereta. Abang kereta. Yeah. Tak tahu pun Syiba. Eh, macam mana Zizan tahu? Kita tahulah kita yang repair kereta dia. Kita pun main tu. Oh, apa cerita? Oh, tak ada. Saya tak pernah ada gosip-gosip. Sepanjang saya bergelar insan seni ni, tak pernah ada gosip-gosip cinta. Jadi saya tak tahu nak jawab. Zizan, macam mana nak jawab? Awak dengar. Kita yang ambil video awak. Kan awak suruh kita rekod. Tak ada serius? Abang Zizan? Bukan dengan Zizan. Dia yang tukang rekod. Abang kereta. Saya tak pakai kereta. Kan LRT. Aku memang tak tahu cerita ni. Memang tak tahu cerita. Komen je lah, Sherry. Komen je. Tak tahu. Tak pernah. Macam mana nak komen jawab apa? Cakap tak tahulah. Oh, tak tahu. You guys tahu apa-apa tak? You guys? Tahu. Best way to jawab, I refuse to answer without my lawyers. You serious sangat ni. Paling selamat. Tak adalah. Tak ada apa-apa. Kami hanya kawan. Kawan je. Okay. Kita doakanlah. Okay, doakan. Kawan ni yang baik-baik. Amin. InsyaAllah. Kan? Dia pun berhak bahagia. Kenapa bersama? Yeah. Sherry berhak untuk bahagia. Sama juga dengan Zizan Razak. Semua berhak bahagia. Apa tu? Sama juga dengan Zizan Razak. Zizan pun ada juga. Kenapa Zizan pula? Kau pun nak makcik kereta juga ke? Tak ada, Bil. Memang lama dah tak fikir benda-benda ni, Bil. Sebab apa Zizan rasa orang jumpa Zizan je orang tanya. Hari itu pun viral juga pasal Abang Zizan punya masa depan berumah tangga. Ya. Itulah dia. Tak menari pula kau, ha? Tak menari pula. Abang Haji dia. Orang tengah serius. Janganlah macam tu. Okay, kadang kita bila cerita pasal... Zan okey tak? Jangan tak ada. Bila cerita pasal kahwin, kadang ada kawan-kawan dah kahwin, kawan dah ada anak kan. Kadang curhat ni. Aduh, sabar Zan, relax Zan. Sabar Zan. Kau tengok. Salah buat. Kenapa tanya? Dah. Sekarang ni siapa nak menari? Ha? Akulah terpaksa. Seven lah. Hey. Yo. Yo, apa ni? Yeah.
Thank you. Terus iklan ke? Aha, ada lagi. Oh, kamu masih menarik. Thank you so much. Thank you. Lima antara peserta. Thank you. Battleground Malaysia Road to Gold. Thank you guys for this. Thank you. Diorang tadi duduk ke audience. Jadi floor manager. Mana floor manager? Itulah dia. Okay, awas again. Imran. Tak perasan. Oh, kau masih berlakon lagi. Thank you juga Kak Abang Zizan. Thank you guys. Terima kasih untuk Battleground Malaysia. Jangan lupa tengok Battleground Malaysia 29 September ini. Road to Gold.